Soalan kedua adalah, apakah kos-kos yang terlibat dalam proses membeli rumah subsidi? Okey, so sebelum kita beli rumah, kena tahu kos-kos yang apa yang kita kena keluarkan. Okey, so question, soalan daripada dia adalah subsidi, membeli rumah subsidi. Okey, pertama, rumah subsidi maksudnya rumah second hand, kita beli daripada property agent ataupun tuan rumah, bukan beli dari lelong ataupun beli daripada developer, bukan? Okey, so hari ini kita buat satu example, apa kos-kos yang akan terlibat dalam beli rumah subsidi. Pertama, hari ini kita beli kondo ataupun apartment, kita anggap harga RM300,000 sekarang untuk apartment ataupun kondo. Okey, RM300,000, first kita kena standbykan 10%. Maksudnya RM30,000 untuk down payment, itu pasti kena 10%. Kedua, kos lagi, kos kedua adalah stamp duty dan legal fees. Okey, dengan harga RM300,000, bila kita beli subsidi, kita kena buat SMP, panggil berjanjian membeli, menjual beli. Kos yang kena bayar untuk stamping dengan stamp duty dengan harga RM300,000 adalah lebih kurang RM8,000. Kedua. Ketiga adalah loan agreements. Loan agreement fees adalah perjanjian dengan peminjam dengan bank. Okey. So, untuk RM300,000 sebenarnya cost legal fees, stamp duty dalam loan agreement fees ini kita boleh absorb dalam bank. Tak perlu bayar sendiri. Tapi untuk 10% kita kena bayar sendiri dengan legal fees, stamp duty, SMP, kita kena bayar sendiri, tak boleh finance. Tapi untuk loan agreement kita boleh absorb dalam loan. Janjikan loan awak ialah lebih daripada RM150,000. Okey. Kos keempat, kita kena beli MRT atau MLTA. Okey. So, sama juga untuk MRTA, kita boleh absorb dalam loan sekali. Okey. So, ada empat jenis kos kita kena keluarkan. So, hari ini kalau kita ada RM50,000, biasanya order orang nak ada RM50,000 cash di tangan. Biasa orang akan pilih beli rumah harga property RM500,000.